pula kita selang-selang lah. Sebab tu tuan-tuan kadang-kadang bagus mengaji ni. Tiap-tiap malam bagus. Tapi janganlah dengan ustaz yang sama kan jemu pula. Gile. Mudah-mudahan taklah datang sifat lugu, taklah datang sifat jemu daripada kita. Baik, kata Abu Hurairah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tuftahu abwabul jannah yaumal itsnaini wa yaumal khamis." Dibukanya pintu-pintu syurga pada tiap-tiap hari Isnin dan tiap-tiap hari Khamis. Dibukakan pintu syurga pada kita. Fayughfaru likulli 'abdin la yushriku billahi syai'a. Maka Allah Ta'ala mengampunkan tiap-tiap dosa daripada hambanya, melainkan orang-orang yang syirik kepada Allah. Jadi pada hari Isnin dan Khamis ni, Allah Ta'ala buka pintu syurga, diampunkan dosa-dosa kita, melainkan orang yang buat syirik pada Allah. Maka kata dia, ada tak lagi orang yang Allah tak berikan keampunan pada dia, tak mustajabkan doa pada dia, tak berikan kebaikan pada orang tu? Ada. Bukan setakat syirik je. Dalam hadis tadi kita sebut tentang, Nabi sebut tentang la yushriku billahi syai'a, dan tidaklah mereka itu, tidaklah dia itu mensyirikkan Allah dengan sesuatu pun. Tetapi rupa-rupanya tuan-tuan, ada lagi yang Allah Ta'ala tak ampunkan kita pada hari itu, walaupun dibukakan pintu syurga hari Isnin dan hari Khamis. Siapa dia? Illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi syahnahu. Malaikat menangguhkan keampunan kepada siapa? Kepada orang yang saling bergaduh, yang saling tidak bertegur di antara mereka. Maka fayuqalu anziru hadaini hatta yastaliha, anziru hadaini hatta yastaliha, anziru hadaini hatta yastaliha. Tiga kali Nabi ulang. Nabi kata, ditangguhkan keampunan kepada sesiapa yang bertelingkah, sesiapa yang bergaduh, sesiapa yang tak bercakap, sehinggalah mereka berdamai. Bila berdamai, barulah Allah ampunkan dosa mereka berdua. Tuan-tuan yang saya muliakan, hadis ni menceritakan tentang apa? Pertama, kata Imam Nawawi, Imam An-Nawawi bila dia baca hadis ni, dia huraikan apa? Maksud yang dikatakan pintu syurga terbuka pada tiap-tiap hari Isnin dan tiap-tiap hari Khamis, maksudnya apa? Terlalu banyaknya keampunan, terlalu banyaknya tingkatan darjat yang diangkat dan diberikan pahala yang besar pada hari Isnin dan pada hari Khamis, seolah-olahnya pada masa itu terbukalah pintu syurga. Kerana apa? Kerana banyaknya keampunan, kerana banyaknya pahala yang dapat, kerana diangkatnya darjat, maka Allah Ta'ala ni dia bukakan pintu syurga, kata Imam An-Nawawi, seolah-olah terbuka pintu syurga untuk kita. Kemudian ada pula ulama-ulama yang lain, misalnya Al-Qadhi'iyat mengatakan bahawa, mengikut kepada zahir hadis, mengatakan bahawa dibuka pintu syurga, dibukalah. Bukan maknanya kerana banyaknya keampunan, bukan kerananya ditingkatkan darjat, bukan kerana diberikan banyak pahala. Dah Nabi kata buka syurga, bukalah pintu syurga pada masa itu. Jadi tuan-tuan, mana satu yang betul ni? Kiasan ataupun dibuka pintu syurga? Dua-dua betul. Dengan sebab Allah memberikan keampunan kepada kita, boleh syurga lah kita. Terbukalah pintu syurga. Dengan amalan kita ditinggikan darjat, banyaklah pahala kita, syurgalah untuk kita. Dengan kita ni ditinggikan darjat kita dengan sebab amalan, dengan sebab ilmu yang kita ada, naiklah darjat kita, akhirnya berilah, dibukakanlah pintu syurga pada kita. Dua-dua betul. Tetapi siapa yang Allah tak buka pintu syurga untuk dia? Orang yang buat syirik. Okey ustaz, orang yang buat syirik, Allah sebut berkali-kali dalam Quran tentang jangan syirik. Jangan syirik. Okey, sekarang ustaz, pak saya, ya, pak saya ustaz, dia ada ilmu saka.
Malam Jumaat jamu hantu raya. Malam Jumaat dia bagi jamu darah pada hantu raya dia. Apa hukum ustaz? Syirik. Syirik. Okey. Okey, bapa saya dah meninggal. Meninggalnya pula ustaz dalam keadaan tidak bertaubat. Tengah dia duduk jamu darah pada hantu raya, hantu raya mai tokak dia pula. Mati tengah duduk jamu hantu raya. Ah, sudah. Kita tutup buku lah, nak kata apa. Buat macam mana dia tak ada taubat. Tengah-tengah dia buat sihir, datang penagih dadah, isap dadah sebelah rumah dia orang. Rumah bomoh sihir tu, tempat sisak dadah sebelah tu, isak dadah itu duk buang puntung rokok, masuklah rumah ahli sihir, mati ahli sihir tu, mati terbakar. Ada ke ustaz? Ada. Tak percaya tengok filem Zim Zim Ala Kazim. Yang mana faham, faham, tak faham pula. Dia orang kata dekat Teluk Intan tak ada filem Zim Zim Ala Kazim. Nah ya, tak kena pi pong ha? Tak sampai lagi, memang tak ada, tak kena pi pong tu ni. Dalam filem tu, dia tengah duduk isap dadah tu, bagi punya duduk tarik tuan-tuan, buang tu. Hak ahli sihir tengah duduk jampi serapah, mati tuan. Baik, yang tu mudah-mudahan, mudah-mudahan lah, tak tahulah, kita tak tahu. Yang saya duduk takut sekarang ni, bila tuan-tuan sakit, bila tuan-tuan sakit, datang pi berubat, orang yang berubat tu kata, ni saka. Kenapa saya tak boleh tidur duduk rumah? Ni saka. Saka siapa? Siaka arwah mak kamu. Arwah mak kamu ambil daripada arwah opah kamu. Sekarang saka ni mai cari kamu. Ustaz, saya ada saka. Siapa cakap? Bomo cakap. Mana dia tahu? Tak tahu, dia tengok dalam mangkuk wal hayun. Dia kata ustaz. Jadi kalau akak dah tuduh, mak akak syirik, akak dah tuduh, opah akak syirik, buat apa lagi akak duk baca Fatihah kat dia sedekah? Mati dalam keadaan tidak diampunkan. Jangan tuan-tuan, jangan duk percaya benda tu. Buat apa kita nak tuduh arwah yang tak boleh menjawab? Kita nak tuduh pada orang yang dah mati, yang tak boleh mempertahankan diri dia. Tiba-tiba kita percaya, saya ni ada saka pada arwah mak saya. Maknanya kita dah tuduh mak kita belah hantu. Ni berat ni tuan-tuan ni. Sebab tu dalam filem saya tu, Zim Zim Ala Kazim tu, saya buat satu scene. Ustaz, filem ni filem lawak lah ustaz. Memanglah. Filem komedi, seram, musical semuanya ada. Kalau saya buat seram betul-betul, 16 tahun ke bawah tak boleh masuk. Tak boleh. Saya nak ajak orang semua masuk, kita buat santai. Dalam filem tu, saya tunjuk pada tuan-tuan, orang beratur nak main berubat saya. Beratur nak main berubat tu. Tu bukan bukan lawak tu, itu betul cerita tu. Yang bawa fotostat berinta semua dah. Tu nama dia bomo fotostat. Dia kata dia tengok-tengok-tengok dia print keluar gambar orang. Oh senang kerja polis. Kena siapa yang pecah rumah pergi jumpa dia, keluar tengok muka dia tak ni. Dalam tu ada yang dua orang dia main colok. Dia main pasang colok di rumah saya. Saya kata, buat apa colok-colok? Dia kata, kami nak ubat ustaz. Tadi saya biar dia pasang colok, saya tengok. Nama, Muhammad Kazim. Mak, Nazirah. Opah, Halimah. Saka padi. Jadi dulu tok nenek Ustaz Kazim ni buat bendang, buat sawah, buat padi. Kemudian kakak tu tak ada siapa bela, dia mai kat Ustaz Kazim. Saya dengar-dengar je setegak tu. Daripada duk tatah tilam tu, duduk baring tegak badan saya kata. Saya kata mak saya ustazah. Opah saya Halimah tu mak guru. Kalau laki-laki tok guru, kalau perempuan mak guru. Ayah saya pula ustaz Elias, dia Bilal masjid. Bapak dia pula Haji Elias. Haji Elias ni ustaz.
bapak pada Haji Elias tu, panjang saya cerita. Last kali saya kata, kami ni keturunan mufti daripada kerajaan Ramen di Nuh, Greek tu. Tuan-tuan yang belajar sejarah, tuan-tuan akan jumpa nama dia kerajaan Melayu Ramen. Jangan sebut Roman pula. Roman tu, orang putih tu. Ni Ramen, adik-adik Korea punya. Mi. Nak faham-faham. Tak pergi tepuk meja pula. Tahu tak anak saya tiap-tiap hari makan ramen ustaz? Astaghfirullahalazim. Orang kata kerajaan Melayu ramen. Kerajaan Melayu ramen ni tuan-tuan. Kerajaan Melayu punya. Keturunan kami daripada mufti tu mai. Masa bila yang kami buat bendang? Kami tak pernah buat padi bang. Kerja kami ialah buka pondok. Kerja kami ialah buat sekolah. Kerja kami mengajar. Daripada tok nenek saya sampai sekarang. Abang dah tuduh tok nenek saya belah hantu. Apa ni bang? Dosa ni bang. Nurun-nurun dengan colok-colok ni pula. Saya dah tak nak ustaz. Suami saya yang ajak je kata dia. Dah pergi balik. Sebelum balik makan dulu. Mama, kau boleh kok meja muka abang ni. Berapa ringgit tambang? Saya ambil duit, saya bagi duit. Nah, pergi balik. Sebab tu dalam filem tu, saya tanya dia, datang naik apa? Naik bas. Kata, oh, ringgit tambang. Nah, bagi balik. Itu cerita real tuan-tuan. Cuma kita olah sikit saja. Yang ketiga. Ustaz, ya. Saya boxer punya ustaz. Boxer ni bukan sepender tu. Boxing punya orang ustaz. Lagi tuan-tuan kata boxer pula. Saya keep boxer punya orang ustaz. Kaki tumbuk punya. Soalan. Belakang saya ada susuk. Belakang dia ada susuk. Penumbuk dia tuan-tuan. Dua kali saya. Dia wakil negara zaman dulu-dulu. Sukan siap apa semua. Bukan si, siap dulu. Bila dah tua. Dia dah tak larat nak bagi makan susuk. Dia tak larat dah. Dia kata ustaz. Saya sekarang ni. Kalau saya datang gila ustaz. Saya tumbuk cermin. Saya tumbuk dinding. Tumbuk isteri. Saya kata ustaz lagi dia tumbuk aku mampu pula. Tua-tua dia pun tegak. Badan ni tegak. Orang sukan punya. Dia kata dia pasang 2-3 susuk di belakangnya. Soalan. Nak minta ustaz tolong buang balik ustaz. Saya taubat ustaz. Saya buat syirik dengan Allah. Saya taubat ustaz. Masalah dia tak ada siapa yang boleh buang menatang ni ustaz. Tolonglah ustaz. Dia taubat, dia nak buang tapi tak ada siapa yang pandai buang. Okey, soalan dia. Ustaz, kalau dia mati, Allah ampun tak dosa dia? Allah ampun. Yang kata Allah tak ampun dosa orang syirik ialah orang yang mati dalam syirik. Bukan orang yang pernah buat syirik. Kalau dia dah taubat, Allah Maha Pengampun. Allah terima taubat dia. Kak Sun tak jumpa orang pakai susuk 19 di muka. 19 jarum Kak Sun. 19. Main bawa putus tek, main tunjuk kat saya X-ray. Saya kata, Allah banyaknya jarum. Apa sebab Kak Sun ni pakai jarum banyak ni? Dia kata, saya tak ada nak mengorak orang ustaz. Saya tak ada nak pikat orang. Habis tu, saya nak pikat suami saya saja supaya dia tak cari orang lain. Sekarang ni ustaz, saya dah tahu hukum dia berdosa. Saya nak minta ustaz tolong buang. Saya kata, pilah cari orang yang pasang. Orang tu dah mati ustaz pun. Oh, ni parah ni, parah ni. Ni bukan setakat parah dah. Kencana. Ini masalah ustaz. Salah ni ustaz. Dia tobat. Tapi masalah dia, dia tak boleh buang. Saya kata, apa pantang dia kak? Pisang. Api makan banyak-banyak. Dua. Lalu bawah penyidai. Pilah lalu polis sentri orang tu jaga. Duduk lalu bawah penyidai. Tiga. Ziarah orang mati. Pi ziarah orang mati. Mudah-mudahan dia keluar sendiri dia. Dia keluar sendiri dia. Sebab tu tuan-tuan. Ada satu kaedah. Macam mana nak keluarkan benda-benda ni. Tapi nak ajar di sini. Masa pun dah 8.20. Nak habis pukul 9. Okay. InsyaAllah tuan-tuan. Tuan-tuan mailah jumpa saya bila-bila. Saya buat. Saya berbajarlah pada tuan-tuan. Ada ayat dia, ayat dia, ayat dia. Boleh keluar tak ni? Dengan izin Allah. Okay? Tapi sakit lah. Dahar keluar. Okay? Kita taubat. Taubat.
Ada orang yang guna buluh perindu nak bagi suara sedap. Ada orang yang bubuh susuk nak bagi cantik. Ada orang yang pakai benda kuat supaya dia kuat. Tak payah makan kopi jantan lah. Kopi torpedo ke kejadah apa tak makan tuan-tuan. Kopi ala Kazim jadi makan tak? Kopi ala Kazim tak apa tuan-tuan. Dia tak ada apa tu. Dia gula pun tak ada tuan-tuan ni. Tuan-tuan yang saya muliakan. Dia guna benda lain. Dia guna benda lain. Ha, yang ni yang kata syirik ni. Dia pergi mengurut. Kawan tu pergi template kat badan dia pula. Dia pergi kerja. Malam-malam pukul 12 dia balik. Balik ketuk pintu. Isteri buka pintu. Ha, abang balik pada tengah malam ni. Dia tarik tangan isteri dia pergi tidur. Habis tidur balik. Keluar balik. Cakap sepatah apa pun tidak. Dia kata, ustaz punya sejuk laki saya punya badan ustaz. Tapi dah kata laki layan juga. Pukul 8 suami balik kerja kilang. Abang ni malam tadi balik. Lepas tu hilang. Lepas tu mai balik. 3 malam ustaz. Rupa-rupanya yang layan dia bukan suami dia. Benda hak dia pergi mengurut nak bagi kuat. Pun ada juga jenis tu tuan-tuan. Jadi ni bentuk-bentuk syirik. Belum lagi syirik hak lain lagi. Jadi tuan-tuan, taubat. Berhenti. Maka kalau kita taubat, insyaAllah kita mati dalam keadaan dah taubat. Mudah-mudahan Allah ampunkan dosa kita. Baik, ada satu lagi yang dosa dia, yang keampunan dia tertangguh. Siapa dia? Orang yang wabainahu wabaina akhihi syahnahu. Kita dengan dia ada pertelingkahan. Kita dengan dia bermusuh. Dengan sebab kita bermusuh, Allah tangguhkan keampunan pada kita. Walaupun pada hari Isnin, walaupun pada hari Khamis, walaupun tadi kita lepas mayang, Astaghfirullahalazim. Walaupun hari Arafah, hari itu kita nak minta, ya Allah, ampunkanlah dosa aku, ya Allah, ampunkanlah dosa aku, ya Allah. Nak ampun apa? Tak cakap dengan jiran. Berapa lama dah? 30 tahun dah tak. 3 tahun dah. Kek apa? Ayam dia lah main berak atas seat motor lelaki saya. Tentu? Nak pergi sembahyang maghrib. Kawan tak pakai spender. Pakai kek pelekat saja. Duduk-duduk atas seat motor rasa panas. Rupa hati ayam dah. Gagal-gagal-gagal pergi cium pula. Oh. Mengamuklah aku tak bela ayam. Pasal apa ayam main berak atas seat aku? Pasal apa abang masuk abang tak pergi masjid ke? Ni hang main cium tengok. Isteri bodoh pergi cium juga mentah. Tu orang sebelah tu bela ayam tak reti main rumah kita. Sejak daripada itu ustaz saya tak cakap dah dengan jiran saya. Macam mana yang kau tak cakap? Kami naik tembok ustaz. 12 kaki ustaz. Puas hati ustaz. Lepas tu kami bubuh pula wire elektrik ustaz. Kalau ayam dia lompat, mampus ayam dia ustaz. Oh, lepas tu tak cakap dah. Tak cakap apa ustaz. Payah. Jangan macam tu bang. Abang tak boleh bang. Sebab tu Allah Ta'ala ni dia bagi dekat kita peluang untuk masuk syurga. Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran. Allah Ta'ala kata dalam Al-Quran, Allah kata apa? Safat. Buka dalam surah As-Safat pun ada. Buka dalam Al-Hujurat pun ada. Salah satu ayat yang kita sangat terkenal, khuzil af wa'mur bil'uf wa'arid anil jahilin. Kata Allah, berikan kemaafan pada orang. Suruhlah orang buat baik dan berpalinglah daripada orang jahil. Allah perintahkan kepada kita supaya beri kemaafan. Nabi Muhammad tanya dekat Malaikat Jibril, apa maksud ayat ini? Berikan kemaafan tu macam mana? Kata Nabi, engkau sambung silaturahim. Satu. Dua, engkau berilah kepadanya sesuatu hadiah. Ni yang dikatakan menyambung silaturahim tu apa? Sambung balik. Allah Ta'ala bagi pada kita korban. Sambunglah silaturahim menggunakan korban.
Jangan pula kita ni pula blok. Yang tu jangan bagi tu. Tu tak pernah datang masjid tu. Yang tu pun tu kepala dua-dua tu sama tu kepala tu. Jangan macam tu bang. Gunakan korban untuk mendekatkan orang pada Allah. Takarruf. Lantik sahabat kita yang rajin jalan, dia ada van, Hilux dia ada satu. Cuma Hilux ni diesel lah. Sayang sikit tu. Kita tukar lain lah tuan. Cari hak tak diesel, murah sikit. Jadi tuan-tuan, bagi dia, dia ada Hilux. Bagi dekat dia 30 kilo ke 40 kilo ke bahagian orang ni. Yang ni kamu cari orang yang tak pernah datang masjid. Jangan boikot. Sampai bila kita ni nak boikot orang? Tapi dia tak nak datang ustaz. Jangan katakan subuh, Jumaat pun tak datang ustaz. Sebab tu saya kata tadi, gunakan korban untuk mendekatkan dia dengan kita. Mendekatkan kita dengan dia. Bila dia dekat dengan kita, barulah dia main masjid. Jadi rapat. Abang, kita tak dapatkan daging korban abang? Haram. Pok-pok tu mana ingat kita? Hang, kamu tak ingat mereka? Macam mana mereka nak pergi? Tak apa. Kita jangan kenang yang itu. Pergi bagi. Bagi sekilo. Waalaikum. Assalam. Berhari. Kami dari masjid. Nak sedekah ni. Daging korban. Pembahagian daging. Oh, tak pergi masjid pun dapat ke? Nampak tak? Dapat. Kita masjid mana ada pecah belah. Masjid kami tak ada geng-geng, budaya geng tak ada. Kami tak ada budaya kegengan, tak ada. Masjid kami tidak ada budaya kegengan. Kerana budaya kegengan ini, adik-beradik budaya kebangangan tak ada. Ambillah. Oh, dia dapat sekilo, dia buat pergi dapur. Apa tu bang? Wah, masjid bagi daging, korban. Ya Allah bang. Abang tak pernah ke masjid. Dia orang tak lupakan kita, bang. Ya Allah, bang. Sebab tu saya dipilih sebagai film star, tuan. Saya dah cakap pada abang banyak kali dah, abang, pergilah masjid, bang. Malunya kita, bang. Pergilah, abang. Oi, orang masjid tu tak ada boikot kita. Agak-agak datang dah hamba Allah. 7:15 sampai dah. Dia cari yang mana yang agihkan daging tadi. Dia salam balik. Haji, ada ke lagi baki-baki ke? Kamu ni nak lagi ke? Nak dah sembahyang ke? Apa? Tuan-tuan, dengan cara daging korban tu. Sebab tu bila kita ni korban, tuan-tuan. Oh, kadang-kadang kita ni terlalu keras sangat. Diminta yang tak ada topi. Yang tak ada topi jangan masuk ya. Tolong ya. Garam menuk ya pun. Yang tak ada baju, tolong ya, jauh-jauh ya. Memang jauh lah tuan-tuan. Pukul 11 baru datang. Pukul 1 baru sampai Pak Dagin. Saya terasa pula ya. Saya punya sistem tuan-tuan, lagi ramai nolong, lagi bagus. Saya buat korban 2 hari tuan-tuan, letih. 38 ekor. 2 hari. Yang buat korban tu pula umur 70. Dia nak siang daging tu pun kat som 74, kuah gayah 78. Dia nak sembelih tu pun makin sen tak ketuk-ketuk-ketuk-ketuk tangan. Lembu menggayat, aku ni mati ke tidak ni tu. Jadi macam mana cara saya? Mai. Siapa nak sukarelawan? Mai. Buat kaunter sukarelawan. Kaunter pendaftaran sukarelawan. Siapa yang nak buat kerja korban, ambil sukarelawan. Saya dapat sukarelawan 40 orang Bangladesh. Oh, Kak Sum, Bangla segak Kak Sum. Bulu dada ni daripada pusat naik ke muka. Badan sada-sada ni. Lembu pula badan semua bunga-bunga semua ni gemuk-gemuk punya lembu ni ah. Bayar-bayar balon. Balon tuan. Sat yang dah. Kita pula bila tengok Bangla lagi orang petang tak dapat. Depa pula dapat. Tu berebut dengan depa pula. Saya dak bayar. Buat daftar punya. Ui, depa dapat kepala lembu habis meta. Dapat kepala lembu meta tu out tong.
Tak mana sedap Kuala Lumpur ni. Nombor dua dia puas kata, tak apa, ini ustaz, ini perut siapa mau ambil ini. Tak ada siapa nak buat. Tu dia perak tu tuan, lala tu juga dia belah. Buat-buat ni apa ni? Sampai bila kita nak jadikan korban ni tempat bergaduh? Saya tak tuan-tuan, duduk tepi jalan tu, daging korban, daging korban. Semua dapat. Tolak pada yang miskin, wa'at'imul ba'is al-faqir. Yang dah dapat asnaf, yang dah miskin, kita dah bagi dah ni. Dan kalau boleh tuan-tuan, saya hak daging korban tu, setiap seekor daging korban tu kita bagi pada orang miskin, walaupun dia dah dapat lembu yang pertama. Katalah lembu pertama dia dapat 2 kilo, lembu kedua pun dia dapat 2 kilo, dia miskin, hari itu dia dapat 40 kilo. Bayangkan tuan-tuan, 40 kilo dia boleh buat apa? Jual ya? Pergi jual kedai tom yam. Pagi buka payung lah. Daging korban, daging korban. Harus orang miskin jual daging dia. Harus. Sekilo daging apa gitu Haji? 35, dia tolak 25. Berselerak tom yam tu ambil entah. 25 ringgit sekilo kali dengan 10, 250. Kali dengan 4, 1000. Langkawi tu. Petang tu Langkawi ya. Balik-balik miskin balik entah. Tuan-tuan yang saya muliakan, sampai bila kita nak bagi orang miskin sekilo-sekilo? Sedangkan Allah jelas sebut dalam Quran, fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Orang yang berkorban, ambil daging dia, sunat dia makan. Sunat orang yang korban tu. Ustaz, saya bagi semua ke orang ustaz. Bagus. Tapi Nabi kata, sunat makan sikit, ambil berkat. Saya duk makan tiap-tiap hari dah. Iya, betul. Tapi Nabi kata, sunat. Bagaimana yang paling bagus ustaz? Hati dia ambil. Hari ni duk kecoh dalam TikTok, kecoh semua ni, duk gaduh pasal bulu pun saya tak alaikan. Astaghfirullahalazim. Buat tenang, kita pun tak tahu siapa yang betul siapa salah ni. Ya, siapakah yang salah? Ku tak tahu. Jadi insya-Allah buat kursus dulu. Sebab itulah pentingnya kursus, faham. Okey, kita buat korban ni mendekatkan diri kepada Allah. Betul, kita nak bagi semua pada orang bagus, tapi ambil sikit, ambil berkat. Tapi tempat yang paling kena bagi ialah orang miskin. Allah Ta'ala ni tuan-tuan, dia mencari jalan macam mana kita nak berdamai baik-baik. Sebab tu didatangkan kepada kita sembahyang berjamaah. Kita dah minta ampun, ya Allah, ya Allah ampunkan aku, ya Allah. Tapi tak cakap dengan orang sebelah. Macam mana Allah nak ampun? Kita nak ampun. Kita duduk dalam majlis ilmu ni, satu cara untuk sambung silaturahim. Sebelah kita tu kosong, kita duduk dengar ceramah, tiba-tiba hamba Allah ni sampai. Kita pun jeling. Datang juga biar awak ni. Sayang tinta. Apa salahnya hulurkan tangan? Orang Melayu kita sentiasa cari jalan nak menghulurkan salam untuk berbaik. Lepas sembahyang, sallallahu ala Muhammad. Tujuan dia untuk sambung. Saja-saja nak minta maaf, ego. Saja-saja nak minta maaf, malu. Saja-saja nak minta maaf, egois dua-dua orang. Tetapi bila kita bersalam lepas sembahyang sambil selawat, tak ada siapa yang ego. Sallallahu. Datang ustaz-ustaz lain pula, Nabi tidak pernah berselawat selepas sembahyang. Oh sudah. Wah, ini parah ni tuan-tuan. Kita, orang Melayu kita nak pergi Mekah. Apa dia buat? Satu kampung. Dijemput semua jemaah pergi ke rumah Encik Osman ya. Encik Osman di lorong 8, dia nak buat kenduri, doa selamat, dia nak menunai berangkat pada minggu depan. Ni cerita sebelum haji hari tu lah. Jangan cerita sekarang lah, haji habis lah. Satu masjid lepas maghrib, lepas isyak, pergi rumah Osman. Apa orang Melayu buat?
baca Yasin, baca doa selamat, makan. Yang tu tak tinggal. Nah, makan tu kena ada. Bagus eh, buat kenduri. Nabi suruh buat apa imut ta'am, bagi makan. Doa panjang sikit ni, nasi biryani ni. Kan? Oh, eh, tengok-tengok bihun. La ilaha illallah. Tu mak tu yang faham tu. Okay? Dia panjang tu, buka-buka surat khabar je. Bihun goreng ni. La ilaha. Ah, sudah. Bila dah habis doa makan, okey Cik Osman, kami doakan Cik Osman selamat pergi balik dapat haji yang mabrur. Amin, amin, amin. Adakah semua masjid orang masjid tadi balik? Tak. Semua salam dengan Osman. Man minta maaf man, man minta maaf man, kosong-kosong man, aku pun minta maaf man, Din minta maaf Din, Mat minta maaf Mat, tengok orang Melayu. Mai zaman kita sekarang, Nabi tidak pernah buat doa selamat bila nak menunaikan haji. Oh sudah, tak buat pula. Kita dianjurkan untuk minta maaf. Macam mana cara nak minta maaf? Itu kreativiti tuan-tuan. Ustaz, adakah hari raya Aidilfitri saya maaf zahir batin? Kenapa? Saya tak pernah dengar hari raya Aidil Adha maaf zahir batin. Hari raya apa pun minta lah maaf. Hari apa pun minta maaf. Tak kira hari, minta je maaf. Pasal apa? Kita takut bila kita tidak minta maaf, bila kita tidak memaafkan, takut Allah tak ampunkan dosa kita. Jadi tuan-tuan, saya bukan promo filem saya pula. Promo pun berapa kali tengok. Tengok Kelintan tak ada. Orang reporter tanya saya, kenapa ustaz berlakon filem? Duk ceramah elok-elok, pergi berlakon pula. Saya kata, saya ni ceramah di masjid surau Padang apa semua ni 34 tahun dah. Sekarang saya nak berdakwah di arena pula. Betul-betul landasan dia tu. Ni hak datang malam ni semua baik. Pakai duk tengok jam ni, duk tengok jam ni. Nampak? Duk tengok jam. Pasal apa? Bila nak berhenti insya'. Bila nak berhenti ni insya' ni. Sebab tuan-tuan orang masjid. Sampai ada buat isyarat tu. Apa saya bang? Mayang. Astagfirullahaladzim. Sekarang saya turun ke lapangan. Saya bekerja. Saya jumpa dengan macam-macam orang. Jom abang-abang. Kita berhenti berlakon sat. Kita sembahyang zuhur. Tuan-tuan ingat senang lah. Jom tuan-tuan kita sembahyang isyak. Berselera orang nak azan. Tuan-tuan boleh tak pergi cakap dekat macam-macam orang? Aduk kerja macam-macam ni. Okey, solat. Solat zuhur. Ya, semua staff, kru, kru, pelakon, sembahyang. Tuan-tuan boleh buat? Ni nama dia, turun ke lapangan. Kita cakap senang. Cakap dalam masjid memang senang. Apa ni hukum LGBT? Haram, haram. Cuba jumpa pondan tengok. Ha, pergi cakap haram ke dia. Mula-mula lembut suara dia. Abang, mainlah abang. Haram, dosa. Haram-haram apa? Ha, sudah kekal. Keluar suara jantan dia lari kita. Sebab tu kena turun ke lapangan. Alhamdulillah tuan-tuan. Ini cabaran untuk saya turun ke lapangan. Dulu saya turun ke lapangan pondan. Tapi saya tak jadi pondan. Turun tuan-tuan, alhamdulillah. Buat kempen, ajak dia orang berubah. Dapatlah 30-40 orang berubah. Bila dah berubah, apa masalah dia? Nak bagi kerja kat dia orang. Apa nak bagi kerja kat dia orang? Saya tak ada kilang. Kalaulah saya ada kilang, saya ambil dia orang kerja di kilang saya. Buat bihun ke, cakutiau ke, buat apa nama mi ke. Dia orang duk kerja tepi bangunan. Dia orang duk kerja dekat lorong. Kita pergi cakap dekat dia, bang, berhentilah bang, kerja ni tak elok bang, haram bang, asyik tak elok bang. Insaf. Insaf ya, insaf. Ha, insaf. Okey, sekarang dia dah berubah. Dah pakai jubah, dah pakai kopiah dah. Nak pergi kerja apa kat dia?
Nak pergi haji apa? Ini cabaran kita. Sebab tu abang-abang, akak-akak, abang-abang kena ada ekonomi. Ada perusahaan, ada pekerjaan yang bagus, ada kelang ke, ada bisnes ke, boleh ambil dia orang kerja. Sekadar bercakap haram, haram kalau dia pun berhenti nak pergi Mekah apa? Ni cabaran dah. Ada yang dah berhenti, mai jumpa saya balik. Ustaz, saya nak kerja tempat lama balik. Jangan bang. Tak boleh bang. Abang dah elok pakai jubah. Ingatkan pakai jubah baik. Kenapa abang? Kena raba. Astagfirullahaladzim. Siapa raba pula? Orang masjid lah. Ni pun parah ni tuan-tuan ni. Dia datang masjid pakai jubah saja macam tu haji ni. Memang orang tengok lah. Allah. Empat. Pasal hak ni, duk ada lagi depan ni. Faham tak tuan-tuan? Dia depan ni duk ada lagi. Tapi pakai jubah. Pak Haji tu duk tengok pandangan hidup lah. Mbak Allah tu duk tengok. Entah. Saya kata abang lain kali pergi masjid ambil ridak tutup dada tu. Tak nampak lah. Ni abang pergi masjid pakai jubah bagi merah. Tapi hak dua ni duk ada. Jalan dada pergi tu. Oh. Dia pergi masuk masjid masuk tanda. Tok lebay ikut sekali. Entah. Ni pun parah juga. Hei. Nampak lah. Jadi yang ni yang saya buat. Bila wartawan tanya, saya kata saya nak buat satu filem yang baik, satu drama yang bagus, satu skrip yang bagus, supaya orang tengok filem tu jadi elok. Apa dia? Memaafkan orang lain dalam cerita. Dia buat jahat macam mana pun, jom kita maafkan dia. Tak payah kita nak dendam, tak payah kita nak benci, tak payah kita nak jadikan alasan kepada dia untuk kita supaya tak berbaik dengan dia. Macam mana yang kata memaafkan tu ustaz? Khuzil af tu. Maaf betul-betul. Jangan kita cakap saya maafkan dia tapi saya tak boleh lupakan. Maaf boleh, lupa no. Saya maafkan tapi nama kata nak baik macam dulu, sorry. Saya memang baik dengan dia. Saya tak sangka dia tikam saya dari belakang. Dan dia minta maaf. Saya maafkan. Tapi nama kata nak baik macam dulu, sorry. Itu belum memaafkan. Belum tu. Belum lagi tuan-tuan. Sebab tu saya tunjuk dalam filem tu. Macam mana orang yang menyihirkan saya. Bila dia mati, saya yang mandikan mayat dia. Dia mati. Saya mandi dengan mayat. Nama dia Muharram. Mawi nama dia. Mawi penyanyi tu lah. Mawi tu Saleha. Dia yang sihirkan saya. Dalam filem tu. Jangan tonton buat siri. Loh Mawi. Bukan. Dalam filem tu dia bawa watak menyihirkan saya. Cuma kita ubah sikit. Ubah jalan cerita. Tapi jalan cerita tu sama. Sama je. Cuma kita ubah. Cerita yang betul. Bila saya makan nasi. Nasi yang saya makan tu jadi ulat. Dalam realiti hidup saya. Saya nak pergi kuliah maghrib. Saya tak makan malam. Tuan-tuan tak payah jamu saya makan. Tak payah ajak saya makan lepas ceramah. Tobat lahum saya tak makan. Okay, jangan duk ajak lah pergi rumah lah yang golek ke, yang berlari ke apa-apa pun tak mahu. Sebab saya tak makan malam. Susah tak so makan malam. Tak tahu kalau tuan-tuan boleh makan malam kan. Saya makan nasi. Tak pernah faham bang, tak faham tuan-tuan. Saya dinner-dinner tak ada tuan-tuan. Saya makan 6:30 petang adalah waktu saya makan. 6 sampai 6:30. Tadi ustaz makan di mana? Saya makan dekat dengan taman apa. Kata dia dah lupa. Sebelum lepas Kampung Bahagia belah kiri taman apa? Taman Melur. Rumah kedai di situ. Lepas tu saya tak makan dah. Ni saya nak pergi KL ni terus ya. Terus ke hotel besok tidur. Ke 8 terbang. Jadi bila saya makan nasi, bila saya makan, kali ketiga suap, baru saya nampak ulat.
penuh dalam tangan saya ni. Di mulut saya ni ulat. Saya pun buang ulat tu ke lantai, jadi nasi. Tengok dalam pinggan jadi ulat. Ha, ini kejadian sebenar dia. Jadi pengarah dalam filem ni, dia ubah. Tak makan ulat, makan katak. Nampak kaki katak ni, melompat-lompat katak. Saya tanya dekat dia, apa siapa tak buat ulat? Apa siapa buat katak? Dia kata senang katak, senang lompat, kena tangkap. Ulat kami pun geli juga. Jadi hak katak, hak betul tu, melompat tu katak betul tu, katak pisang tu. Melompat langkai saya, melompat semua ni. Berpuluh ekor dia pun beli. Jadi orang yang sihirkan saya tu mai jumpa saya, minta maaf. Saya kata saya maafkan. Saya pun minta maaf dengan abang. Kok-kok saya ada salah. Cuma saya nak tanya, berapa upah abang sihirkan saya? Dia kata RM30,000. Tahun 1997. Zaman tu. Saya kata saya maafkan abang. Dia pun peluk saya, saya peluk dia. Yang tak peluk saya, isteri dia. Lepas suami isteri datang. Bila dah selesai masalah, bila saya kuliah maghrib, baca kitab, dia duduk sebelah ni. Dia duduk sebelah mengaji. Kalau betul dia tak ikhlas, dia tak datang tuan-tuan. Obat lahur tak datang lah. Tapi dia tetap jadi mengaji dengan saya. Satu malam, saya tepuk bahu dia. Bang, besok free tak? Kenapa tak? Bawa saya, driver cuti bang. Eh boleh? Dia pula bawa saya naik kereta. Dia duduk depan, saya tidur kat belakang. Dia sihirkan saya, saya kena sihir. Tapi dua-dua duduk dalam kereta, tak ada apa. Pasal apa? Pasal saya dah maafkan dia. Habislah. Tak payahlah nak ingatkan lagi ulat mulat pun, tak payahlah. Itulah nama dia beri kemaafan. Bila dia mati, saya mandikan mayat dia. Dalam cerita tu mawi. Tak ada pula saya gelakkan mayat tu pada muka mati. Tak ada pula hantar. Esok aku pula nak mati. Jadi tuan-tuan, supaya Allah ampunkan dosa kita. Dosa kita banyak tuan-tuan. Oi. Tetapi dengan sebab kita ni putus silaturahim, dengan sebab kita ni tak cakap dengan orang, dengan sebab kita ni masam muka dengan orang, itu sebab menjadikan Allah tak ampunkan dosa-dosa kita yang banyak. Rugi tuan-tuan. Taknya malu minta maaf. Taknya rugi memberi maaf. Kita sambung balik silaturahim. Dengan cara apa tadi? Pi ziarah dia. Pi bagi hadiah pada dia. Bagi hadiah. Nabi suruh bagi hadiah. Bertukar-tukar hadiah dengan orang. Baik. Yang terakhir. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah azza wa jalla la yarfa'u darajah lil 'abdi salih fil jannah fayaqulu ya rabbi anna li hadhihi fayaqulu bi istighfari waladika lak. Baik, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, sesungguhnya Allah taala akan mengangkat darjat hamba-hamba yang soleh di dalam syurga. Sehinggalah ada orang bertanya, wahai Tuhan, bagaimanakah dia tu boleh mendapat darjat yang begini hebat dalam syurga? Rupanya ada ahli syurga bertanya kepada Allah, macam mana hamba Allah tu dapat nikmat darjat yang begini hebat dalam syurga ya Allah? Maka Allah pun menjawab, bistighfari waladika laka. Dia tu mendapat kenikmatan yang begini hebat dalam syurga kerana adanya anaknya yang memohon ampun untuk dia. Kerana anak dia mohon ampun kepada dia, Allah terima dan Allah angkatkan darjat mak bapak dia. Kalau anak kamu, kalau keturunan kamu minta ampun pada kamu, kamu pun akan dapat macam ini. Ini yang dia Nabi sebut, bistighfari dengan keampunan waladika daripada anak-anak engkau, laka kepada engkau. Jadi tuan-tuan, cuba tengok ni.
majlis kita sekarang, sebelah kita anak ke siapa? Ada anak kita bawa main tadi. Alhamdulillah ada ni. Adidas sebelah. Ayah dia Adidas Manchester tak. Allah. MU tu tak. Alhamdulillah tuan-tuan bawa anak-anak tuan-tuan. Kenai tu imam, kenai tu pengurusi, kenai masjid. Alhamdulillah, kenai semayang, kenai Quran. Mudah-mudahan anak-anak inilah yang akan minta ampun pada kita. Bila dia semayang, pahala dapat kat kita. Yang kata anak minta ampun pada mak bapak tu ustaz, macam mana ustaz? Segala amalan baik anak tadi sampai pada mak. Bukan doa pada anak yang soleh ya. Tak, doa maksud di sini ialah segala amalan anak yang baik. Ni tuan-tuan sekarang ni duduk dalam majlis ilmu ni daripada 8 malam sampai sekarang 8.55 ni. 55 minit. Duduk niat dalam hati, ya Allah, kalaulah ada pahala aku main datang malam ni, ya Allah, aku hadiahkanlah pahala pada mak aku, ya Allah, pada bapa aku, ya Allah. Sampai tu hak kita buat korban. Mak mati dah, ayah tak ada dah. Nak buat nama pada orang mati, tak payah buat dah lah korban dah mati. Lainlah kalau dia wasiat. Tu pun kalau ada tinggal harta. Wasiat pun tak ada, harta apa pun tak ada. Tapi kita duk teringat pada mak kita, teringat pada bapak kita pun nak buat korban. Macam mana? Bubuhlah nama hang. Nama hang apa? Abdullah bin Ahmad. Niat dalam hati kalau adalah pahala korban ni, ya Allah, aku hadiahlah pada almarhum bapak aku, Haji Ahmad. Sampai pahala dia. Ni, segala amalan yang baik ni sampai. Sebab tu saya heran pada orang yang tak mau kuliah, tak suka dengan kuliah. Hang tak sayang kat mak pak hang ke? Tak suka dengan ceramah apa, ceramah ni apa. Tak habis-habis ke? Dia tak suka. Hang tak kesian ke mak pak hang ke? Kalau hang datang, hang niat baik untuk mak pak hang sampai dengan sebab duduk dalam majlis ilmu. Ini si ajak boikot lagi. Siapa datang masjid? Ni apa? Zim-zim apa? Kazam nama Kazam. Aku kalau dia datang. Aku tak tahu, aku tak suka dengan dia. Nampak? Aku tak tahu, heran macam mana pengurusi boleh panggil buang masa. Nampak? Tak, yang benci dengan dia macam apa? Aku tengok tahu songkok hitam dia, aku tahu dah. Astagfirullahalazim. Pakai songkok hitam mu susah tak ni? Oh, payah. Akhirnya duduk di rumah, main TikTok. Duduk di rumah main TikTok. Di mana pahala untuk hang? Kita hak mari mengaji ni tuan-tuan. Niat dalam hati untuk mak pak kita, darjat depa naik kalau depa dalam syurga. Duduk dalam kubur ni, duduk lapangkan kubur depa. Ni hadis Nabi. Jadi macam mana kita nak buat pada mak pak kita? Kita lah kena buat. Baca Quran, berzikir, semayang. Untuk kita pula. Kalau kita mati nanti. Untuk kita pula. Anak kita. Saya tadi makan petang tadi dekat Taman Melor tadi. Saya tengok orang tu duduk menega air. Tak ada siapa pun beli. Saya kata kat PA saya, pergi beli 3 bungkus. Saya kat dia, tak ada siapa beli. Yang kedai depan ni penuh. Dia pula seorang duk cekong kat tepi jalan. Beli kat dia coklat latte, kopi latte, teh latte. Saya tak minum pun coklat latte tu. Saya kan terlebih manis minum bukpa. Terlebih manis dah saya ni. Kencing pun manis tau. Itu nama dia terlebih manis. Entah. Minum saya lagi pula. Mata saya sebelah pergi Singapura, sebelah pergi Penang. Entah. Ni pula. Saya beli lah. Sebab saya apa? Niat nak sedekah kat dia. Sampai di masjid tuan-tuan. Saya bawa. Oi. Oi ya. Oi. Tengok dua anak muda. Duduk kat taman padang. Dek. Mai kan? Ha? Oh, Ustaz Kazim. Lah, minum.
Sembayang lah. Orang sembayang. Apa-apa sini. Tuan-tuan kan? Kita tak minum. Bagi kat depan. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Duk minum. Ya Allah tuan-tuan. Seronok saya tengok anak-anak tuan-tuan datang solat. Elok saya masuk dalam masjid. Tuan-tuan tengah rakaat yang pertama ke kedua ke? Dekat 10 budak-budak keluar. Depa tengok saya datang. Masuk balik sembayang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Padahal elok dah keluar dah. Saya tengok seorang-seorang. Mai masuk. Masuk balik penuh sah belakang. Alhamdulillah. Anak-anak kita. Inilah tempat dia nak didik mereka. Inilah tempat dia nak kenaikan mereka dengan agama kita. Sebab tu saya kata tadi jangan duk keras kan. Bila kita keras sangat, orang tak mau korban. Orang takut. Yang tak ada topi, jauh ya, jauh. Memang tak datang tau lah. Ada topi ke, tak ada topi ke, silakan buat kerja. Lama-lama tuan-tuan selesai. Sumpah dengan budak-budak. Husin. Husin. Eh, kenapa pakcik? Azan. Husin ni, 10 tahun. Tiba-tiba Tok Bilal suruh azan. Tak terkejut beruk dia. Apa dia akan buat? Dia akan tengok kawan dia. Azan lah. Azan lah. Cik. Cik wah. Bangga lah tu. Bangga lah. Kawan-kawan dia yang duk main, yang duk minum kat padang orang tu pun masuk dalam tuan-tuan. Paksa apa? Kawan dia orang. Husin 10 tahun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nanti semayang maghrib, kamu datang bang tau. Tadi asal maghrib aku datang. Tapi aku tak nak pakai baju t-shirt je ni. Pakai baju Melayu lah. Ya? Yeah? Eh? Cakap dekat mak eh. Tok Bilal cakap. Mak, maghrib nanti Haji Usop suruh azan maghrib. Memang betul yang membilai Haji Usop. Subhanallah. Maka dia pun pakai baju. Pak dia balik. Abang. Abang ni asyik main dam. Tengok anak kita tu. Orang masjid suruh azan bang. Abang tak malu ke bang? Pergilah masjid abang. Asyik main dam. Haji tak sampai-sampai. Dam sampai abang. Agak-agak ayah dia datang dah nak dengar anak dia azan. Datang. Siap bawa papan dam lagi entah. Gimain kat depan tu pula. Itulah satu cara nak didik orang datang. Kawan-kawan dia saja 30 orang. Mak bapak dia saja tuan-tuan. Adik-beradik dia 10 orang. Akhirnya tuan-tuan, bila kita baik dengan budak-budak, budak-budak akan jadi baik. Mak bapak dia akan jadi baik. Keluarga dia pun akan datang masjid. Sebab itu dah sampai masanya kita fikirkan satu jalan macam mana supaya anak-anak kita ni boleh berbakti pada kita bila kita mati. Allah sebut dalam Quran kan, wa'mur ahlaka bisolah, dan suruhlah ahli keluarga kamu semayang. Wastabir alaiha, dan sabarlah di dalam mengerjakan. Nombor satu yang paling kita kena jaga semayang. Semayang. Besok. Besok. Anak laki-laki saya nak bertunang. Nak bertunang dengan orang Greek. Yang pak dia pula pergi ceramah di Sandakan. Ni parah dia tuan-tuan ni. Anak saya yang sulung perempuan, waktu dia bertunang, saya ceramah di Sarawak. Anak saya hak nombor tiga, bila dia nak bertunang, dah nikah dah pun, saya pergi ceramah di Kedah. Ni anak nombor dua saya, tunang pula besok, saya pergi Sandakan. Nak cerita apa? Nak cerita sibuknya saya. Sampai anak tunang, anak nikah, entah tak? Depa pi letak tarikh, waktu saya tak free macam mana. Hak minta ceramah ni 10 bulan lepas lah. Kalau nak buat ikut masa saya, ikut saya free lah. Saya nak cerita apa? Saya sibuk. Tak ada. Besok disandakan, hari Ahad disandakan, hari Isnin 8:30 pagi TV Al-Hijrah.
Mana dah balik rumah? Bila Ustaz balik? Hari Selasa pun balik, insyaAllah. Tu pun kalau banyak umur. Jadi macam mana saya nak pastikan anak saya semayang? Saya duk ceramah merata, tapi Ustaz tak pastikan, Ustaz ajar macam mana? Ustaz sibuk ceramah merata siang malam pagi petang. Tali besen ni buka Ustaz saja. Siang muka Ustaz, malam muka Ustaz, subuh SPI pun muka Ustaz. Bila masa Ustaz dengan anak-anak Ustaz? Saya dengan tuan-tuan lebih baik tuan-tuan daripada saya. Kak Som oi, suami Kak Som ni lagi bagus pada saya. Kak Som lagi untung pada isteri saya. Tiap-tiap malam tidur dengan lelaki. Ha, jangan tak bersyukur. Sebab ada orang datang jumpa saya ajak menikah. Umur 68. Saya kata tak payah kau eh. Tak payah. 60 lebih dah. 60 lebih dah, bukan 68 tapi 60 lebih lah. Saya kata Ustaz tak aku kau. So, kau nak nikah dengan saya pasal apa? Dia kata Ustaz sebab nak mengaji dengan Ustaz. Ustaz boleh bimbing saya til jannah. Tak payah til jannah apa. Tak payahlah. Kau, kalau kau nak mengaji dengan saya jadi anak murid. Bukan jadi isteri. Jadi isteri tak jumpa. Bukan sebab saya tua kau Ustaz. Tak. Kau salah tua. Tapi tak ada guna kau. Tak jumpa pun. Tapi kalau 26 insyaAllah. Kalau 26 kita ejah lah kan. InsyaAllah ni dah 66 ni tak payah. Nyemuk katil tak payah. Jadi tuan-tuan. Jadi apa yang saya nak pastikan? Nak pastikan nombor satu, kena cari isteri hak betul. Dah tahu kita sibuk, kena cari isteri hak betul. Hak boleh didik anak kita. Jangan merembak, aku suka. Kita dah sibuk, dreba lori, dreba bah, memang ada di rumah. Dreba kapal terbang, lagi tak ada di rumah. Macam mana nak didik anak kita, isteri kita. Jadi adik-adik yang mana belum kahwin ni, ni anak abang Adidah ni. Dah ada makwa belum? Ha, belum lagi. Okay. Cari isteri yang boleh didik. Dua. Bila dah kahwin, Allah pesan, suruh mereka semayang. Sebab tu kalau tuan-tuan main rumah saya, di rumah saya ada ni, papan ni. Apa? Jadual waktu semayang. Jadual waktu solat ni ada di rumah saya. Tentu tak depan bilik anak tidur, anak-anak saya. 10 minit sebelum azan, Quran. Kemudian azan. Lepas tu, Quran. 5:30, pasang lah. Di setiap bilik anak saya, dia ada speaker. Amplifier dalam bilik saya. Ada speaker. Am, solat. Ehsan, bangun. Ehsan, solat. Lagi setengah jam, solat. Solat subuh, bangun. Yang bangun, jiran. Sampai ke jiran, tengok. Terima kasih Ustaz, pagi-pagi kejut kami. Bila saya tak ada, isteri saya akan kejut. Bila isteri saya tak ada, tu buat. Jadi nak pastikan mereka tu semayang, saya suruh mereka hafal Quran. Pi hafal Quran. Bila ada hafal Quran, masuk universiti. Bila dah habis universiti, saya kata tu sudah kerja mana-mana, sekarang jadi imam di sekolah ayah supaya mereka semayang. Akhirnya anak nombor dua saya jadi imam, anak nombor tiga saya jadi bilal. Dua-dua semayang hak jantan. Mana ada bilal bang-bang balik. Duk bang Allah ilaha illallah balik. Hei bilal tak semayang. Aku kerja bang tak kerja semayang. Jarang tak. Jadi saya nak pastikan dia orang tu semayang, saya suruh jadi imam, saya suruh jadi bilal. Tak boleh pergi mana. Kerja dia semayang. Ustaz, nanti Ustaz, anak Ustaz nak makan apa? Esok dia bertunang. Kalau dia tak ada makan, dia tak pergi nikah. InsyaAllah. Jadi jangan duduk takut tuan-tuan. Dia ada ijazah dia. Dia ada diploma dia. Dia hafal Quran dia. Dia ada ijazah dia. Itu sijil saja. Dia nak bagi rezeki Allah. Dia jadi imam. Yang pentingnya sembahyang. Sebab Allah sebut dalam Quran, surah Taha 132. Allah Ta'ala kata apa? Bila kamu solat, kamu sabar dengan solat,
kata Allah, kami yang memberikan rezeki pada kamu, bukan kamu yang bagi rezeki pada kami, Allah yang bagi rezeki pada kita. Jadi rahsia untuk kita murah rezeki ialah sembahyang. Jadi kalau anak kita sembahyang, insya-Allah tuan-tuan, mudah-mudahan dia minta ampun pada kita, dok minta ampun pada kita, mudah-mudahan naiklah darjat kita di alam sana, dan di syurga nanti Allah letakkan kita pada kedudukan yang mulia kerana kita melahir, mendidik dan mengasuh anak kita menjadi anak-anak yang soleh dan solehah, insya-Allah. Jadi tuan-tuan, saya berceramah di Malaysia ni dah 34 tahun. Inilah kali pertama datang sini. Masya-Allah. Jadi kalau nak jumpa balik 34 tahun daripada sekarang. Yang mana faham tak faham sudah. Saya pergi ceramah di Sabah tiap-tiap bulan. Bulan lepas di Pitas. Bulan ni di Sandakan. Bulan depan di Tawau. Jadi di Sabah tiap-tiap bulan saya sampai. Sini 34 tahun. Jadi mana jauh? Sabah ke sini tuan? Yang mana faham tak faham tuan-tuan. Baik, jadi terima kasih pada yang mengundang saya. Saya tengok ramai yang di belakang sana yang berniaga. Bagus tuan-tuan. Pergilah support ya, yang berniaga macam-macam saudara-saudara kita, mudah-mudahan kita berkongsi rezeki. Ada juga tu yang kopi ala Kazim pun ada tuan-tuan. Pilah. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan yang mana belum tengok Zim-Zim ala Kazim, pergilah. Tak boleh tengok di Teluk Intan, pergilah tengok. Sekarang dah hampir 3 juta lah kutipan dia tuan-tuan. Walaupun tak profesional, tapi kutipan dah pergi jauh, alhamdulillah, mudah-mudahan. Baik, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.